Kalau hangpa nak tahu, umur ibu dengan ibu, umur ayah kami beza 20 tahun. Pakcik Melvin tu. Maksudnya ibu kahwin umur 22, ayah kahwin umur 42. Maksudnya masa tu ayah dah 40, hey, tapi ibu 20, baru umur 20. I just finished shower. So, awak tak tanya ha, baby? So masa tu ayah ibu baru umur 20. So ibu tu kira macam budak-budak lagi lah. Dia macam masa tu ayah dah tua. So macam orang tua ni try budak-budak. Ha, masa tu lah 20 tahun beza depa. Okay, ayah jumpa ibu macam ni. Ayah jumpa ibu kat taman. Maksudnya ibu ibu tengah main doi. Ayah bawa kata candy. Ayah macam adik dah gula-gula tak? Ibu jangan mencarut. Jangan mencarut. Tolong lah jangan mencarut. Thank you. Dah main doi sebelah lah lagu tu lah. Ayah angkat cempong balik kahwin. Tuan kunci ni tu. Yang tanya dengan ayah kita cakap bahasa apa? Sebab kami dengan ayah cakap. Kami dengan ayah cakap. Kami dengan ayah macam tu.